Hai, berjumpa lagi kita di Cooking with Eita. Hari ini saya akan menunjukkan cara-cara memasak nasi dagang Cooking with Eita. Rebus air di dalam periuk. Masukkan kepingan asam keping. Sekiranya anda mahu ikan tenggiri ataupun ikan tongkol ini menjadi keras, maka lebihkan asam kepingnya. Rebus ikan tersebut sehingga masak. Okey, sekarang saya akan tunjuk cara memasak gulai ikan nasi dagang. Kisar sehingga halus kesemua bahan-bahan tersebut. Panaskan minyak ke dalam periuk. Masukkan halba dan goreng sehingga wangi. Masukkan ke semua bahan-bahan kisar tadi. Masukkan rempah kari. Masukkan cube stok Maggi. Masukkan asam keping secukupnya. Masukkan sedikit kerisik. Masak sehingga pecah minyak. Apabila rencah yang digoreng tadi sudah pecah minyak, masukkan santan dan kacau rata. Masukkan 2 hingga 3 sudu teh gula kelapa. Saya menggunakan gula perang sebab tiada. Apabila kuah hampir mendidih, masukkan satu persatu ikan yang sudah direbus dengan asam keping dan garam tadi. Masukkan garam secukup rasa. Masukkan sedikit cili padi. Sekarang saya akan tunjukkan bagaimana cara untuk membuat jelata.
Potong memanjang carrot, timun, bawang merah ataupun bawang besar dan juga nenas. Masukkan sedikit garam, jus limau, gula dan juga sedikit chili sauce secukup rasa. Ketiga-tiga perasa ini hendaklah seimbang. Gaul ke semua bahan-bahan tersebut ini. Sekarang saya akan tunjukkan bagaimana cara memasak nasi dagang. Masukkan beras mati yang telah dibersih dan dibasuh ke dalam periuk nasi. Masukkan juga beras pulut yang telah direndam sekurang-kurangnya 4 jam sebelum dimasak. Masukkan hirisan bawang, hirisan halia, hirisan bawang putih dan juga sedikit halba. Masukkan santan dan juga garam secukup rasa. Nasi dagang perlu ada rasa masinnya ya. Nasi dagang ini boleh dimasak menggunakan rice cooker ataupun pressure cooker ataupun periuk biasa. Makanan sudah siap, boleh dihidangkan. Nasi dagang dah siap, empuk makan.